pengalaman saya sebagai doktor perubatan moden. Alhamdulillah. Jadi ada kes datang jumpa saya, muka bengkak. Sebagai doktor, bila melihat muka bengkak, kita syak. Mungkinkah buah pinggang ini rosak? Ada pelbagai yang difikirkan. Mungkinkah buah pinggangnya rosak? Jadi dalam pertanyaan kita nak tanya, antara benda kita tanya, Pakcik selama ini ada penyakit apa-apa tak yang telah menyerang Pakcik? Selama ini, yang telah doktor bagi tahu ini ada pada Pakcik, ada tak? Ada. Penyakit apa Pakcik? Kencing manis. Baik. Doktor bagi ubat dah kat Pakcik? Bagi. Ini cerita 10 tahun, doktor dia ni cerita 10 tahun. Alhamdulillah. Pakcik makan tak? Pakcik makan 5 tahun. Lepas tu Pakcik jumpa ustaz, dia kata jangan makan. Makan lagi 5 tahun, Pakcik tak makan lah ubat doktor. Makan akar kayu, makan ubat yang ustaz tu jual lah. Ni Pakcik tengok muka Pakcik makin bengkak, kaki makin bengkak. Tu yang Pakcik main. Kita pun ambil darah hantar ke makmal. Antara yang kita nak cek sangat, paras gula dan kidney function, fungsi buah pinggang. Datang-datang, buah pinggang rosak. Teruk. Pakcik, sebenarnya di sudut ilmu saya, yang boleh merosakkan buah pinggang adalah kencing manis itu, penyakit itu. Doktor bagi ubat nak kontrol kencing manis. Kencing manis itu boleh merosakkan buah pinggang. Dan pakcik tak makan ubat doktor. Pakcik makan ubat ustaz tu, tengok buah pinggang rosak. Teruk. Kencing manis merosakkan buah pinggang. Barulah menangis, tolong doktor, saya tak ada dah daya nak tolong pakcik. Pakcik kena pergi jumpa pakar di hospital. Mungkin dia akan arahkan untuk dialisis. Nampak macam mana pakcik? Itu yang boleh kita bantu, masih ada peluang. Tapi saya tak berdaya dah. Saya surrender takat ni. Jadi menangislah, merauhlah. Nampak macam mana? Jadi itu seringkali saya bertemu dengan yang insyaAllah. Jadi ustaz yang seperti itu, saya ingat tak usah berceramah macam itu. Tak betul. Tak betul caranya. Perubatan moden bukan sempurna, tapi dia membantu. InsyaAllah.